kemampuan untuk setiap umatnya. Al-Quran, seperti yang diketahui oleh setiap umat Islam, merupakan mukjizat Islam yang paling unggul. Mempunyai ilmu pengetahuan yang yakin dan jitu, serta tidak ada canggahan di dalamnya. Menurut seorang doktor perbuatan, Maurice Bucaille, beliau tidak menjumpai satu kesalahan pun dalam Al-Quran, tetapi terdapat kesalahan yang amat ketara dalam Bible dan dalam bukunya The Bible, The Quran and Science pada tahun 1978. Tirai syarahan ini saya singkap dengan mengutarakan rujak pertama di bawah kata kunci Al-Quran mencetus kepada segala cabang ilmu yang dikerokai oleh manusia, baik dari zaman dahulu hinggalah ke masyarakat moden hari ini. Dari Al-Quran berkembanglah ilmu-ilmu seperti fizik, matematik, geologi, perubatan, astronomi dan sebagainya. Sesungguhnya ayat-ayat ilmiah yang menjadi mukjizat Al-Quran terbukti kejadiannya pada hari ini. Hadirin dan hadirat sekalian, istisyarahan saya yang kedua di bawah penulis Al-Quran sebagai sumber perkembangan akidah manusia. Sebagai satu ekspresi wahyu, di dalam Al-Quran terkandung beberapa ayat mengenai alam sekitar yang mendorong manusia untuk berfikir tentang fakta yang dinyatakan. Sains moden telah mendapati semua unsur-unsur dan makhluk yang baik serta besar sehingga yang amat seni mempunyai pasang-pasangan. Seperti dalam surah Yasin ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardh wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Yang bermaksud Maha Suci Allah yang telah mencipta berpasang-pasangan semuanya baik dari apa yang ditumbuhkan dari bumi, dari mereka maupun dari apa yang mereka tidak ketahui. Seluruh ciptaan Allah seperti yang dinyatakan di dalam Al-Quran, jika diteliti sedalam-dalamnya akan membawa kepada pengakuan bahawa Allah adalah pencipta yang maha bijaksana. Sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sebagai pengorak langkah untuk mencapai tahap pribadi mulia, seorang insan itu perlu memiliki kemantapan dari segi rohaniah terlebih dahulu. Maka, sebagai kata kunci saya yang ketiga, Al-Quran sebagai sumber kepada pengembangan rohaniah. Hanya orang mukmin yang beriman dan yang mampu berfikir sahaja mengetahui hikmat diturunkan Al-Quran dan kelebihannya dari segala kitab. Huruf dan kalimahnya membangkitkan kelazatan pendengaran yang tidak jemu-jemu. Maknanya membangkitkan hati, membukakan fikiran untuk menerima ilmu serta merubah persepsi insan ke arah mencari kebenaran Allah. Sebagai kata kunci saya yang keempat adalah Al-Quran sebagai sumber kepada kembangan jasmani. Kekuatan jasmani manusia sebenarnya berpunca dari kekuatan jiwanya. Jiwa hanyalah pelengkap kepada satu wujud yaitu konkret jasmani manusia, dan jasmani diibaratkan sebagai kenderaan pada roh manusia. Jiwa yang sakit berpanjangan akan mempengaruhi kesihatan jasmani. Sidang hadirin yang Allah sekalian, demikianlah kehebatan kitab Al-Quran, mutiara segala hikmat yang diberikan kepada umat Islam sebagai penutup tirai. Saya tergetik untuk mengajak diri saya sendiri bersama hadirin dan hadirat sekalian. Marilah kita bersama-sama untuk memahami Al-Quran, sama ada kita sebagai Muslim atau warga Malaysia. Kalau ada sumber tindakan, boleh saya tumpang mandi. Kalau ada umur panjang, boleh kita jumpa lagi. Sebelum saya mengunci bicara, sebelum saya mengundur diri, kalimah kemaafan yang saya minta, keredaan Allah yang saya cari. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.